Em mang cho số, em mang cho số. Dì dì dì. Ini dua, ini dua. Dì. Berani ya? Free, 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 free. Free, yes. Hey, tu nak nut don sih ya? Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Cuan. Vlog. Tu nak si jalan jalan tu dia dah, dia dah. Keroler lah. Jerian Bumbel Kanman Sakdon. Jeri. Komo. Azali. Lo, anam pergi en sakut ngai jeri tu. Nampak kan lo? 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 Rani, the loot does it again. Come on, I'm money. We're going to go down to Lobby. Rani, Lobby. Jadi, jadi. Ini dua, jadi orang. Jadi. Kau yang topro. Alam lo. Alam itu ngai kapom. Eh, kau yang kapom. Eh, kau yang kapom. Lalu lusi. Zerian bola bermah tu nak. Antal tu kau. Ni kongkong lo. Achel cium dah. Abang nal tu kau. Ura bagin tansi, bag tay kanen dona. Ni le apa sih tina? ไปเจ๊ไปเจ๊ไปชุดต่อไปไปคุณนัดตรงไหนสมทุกน่าเมริกาลองลำชื่อแล้วพ่อตังอ่ะอาเจ้ไม่ทอกินสิไอ้เจ๊เนี่ยแบบนี้เองเนี่ยเพียงขาบอลเตะขึ้นบอลขาบอลเตะขาบอลเตะเนาะซาโนเล่นโรเล่โร